Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. What up guys, I'm Audius. Welcome back to my YouTube channel. Okay, so episode out kali ni adalah sambungan episode sebelum ni, iaitu episode sebelum ni adalah out pasang Android player complete lah, camera reverse, microphone adapter dan macam-macam lagi. Nanti awak akan cerita apa yang awak pasang. So, jangan lupa subscribe my channel, like, comment and share guys. Subscribe itu gratis. Let's go. Okay guys, so episode kali ni adalah tentang out cerita Android player tersebut, apa function dia, apa kelebihan dia, and then camera reverse pun out cerita juga. Kenapa harga camera reverse saja dah mencecah 500 guys eh. Episode kali ni awak akan buat dua tempat, iaitu satu di sinilah macam sekarang. Alright, awak nak cerita semua. Lepas ni kita pergi ke kereta awak, kita godam Android player yang awak punya tu, apa specialnya, apa yang bestnya. Okay, so okay guys, apa yang awak beli dekat episode sebelum ni? Okay, the first thing first is Android player daripada brand Azure. Azure ini merupakan brand from Japan lah. Okay, harga dia dalam $599. Okay, seterusnya adalah camera reverse. Okay, camera reverse pun brand from Azure, made in Japan. Okay, kalau anda perasan dekat sini, jap, boleh nampak tak kat sini? Dekat sini dia ada macam-macam jenis dia punya kamera lah. Macam awak punya yang bawah sekali ni. Bawah sekali ini adalah AHD. AHD ni yang merupakan kamera untuk brand Azure ni yang paling the best one lah. Dia memang cerah, memang waktu malam memang awak rasa awak puas hati lah. Awak puas hati. Okay, harga kamera reverse sahaja $580. Okay, seterusnya adalah mic adapter. Ini adalah mic yang awak selalu recording lah sebelum ni. Mic adapter yang dekat Android player ni sebenarnya dia dah ada dah microphone. Tapi mic tu kira dah apa, dia kecil. And then kalau kita cakap kan, kalau orang call ke apa, dia macam tak dengar. So awak fikir macam, sebab awak pun jenis selalu kadang keluar kerja, dan kadang ada call-call by bluetooth dengan kita. So awak fikir macam, takkanlah aku nak menjerit-jerit kan. So awak beli mic adapter, so dia sambung dengan Android player, dan mic tu awak ada gantung dekat atas. Nanti awak akan tunjuk kat anda mic tu. Alright, mic ni harga awak tak ingat berapa awak beli, sebab awak tak tengok harga. Awak tahu cakap dia nak mic tu ya. And then seterusnya adalah casing lah. Bila kita tukar Android player, kita kena tukar casing dah guys. Casing ni, tapi yang ni casing lama lah. Dia casing yang baru tu dia besar sikit, sebab nak letak Android player ni dia, Android player out ni adalah 10 inci guys eh. Macam lama ni 7 inci, so tak muat lah nak masuk Android player, so kena tukar. Casing ni harga, kalau dekat sini dia tulis $188 lah. Tapi tu hari dia ada bagi awak harga special, tak sampai 100 ni. And then awak rasa itu saja guys. Macam yang ini adalah lama punya inilah, awak punya radio. Radio lama ini adalah radio untuk MyV1.3X dan 1.5H. So 1.3G dia lain lah, dia tak ada bluetooth macam ni. Anda boleh nampak dia ada bluetooth kat sini. Sebenarnya awak sayang lagi nak tukar ni, sebab dia complete, ada USB, ada bluetooth semua kan. Tapi itulah, jodoh kita sampai sini saja. Wait a minute. Awak tak jual, awak akan simpan lah. Alright. Okay guys, tadi awak lupa nak cerita tentang Android player ni, apa dia punya function dia and then apa kelebihan dia lah. Okay, then sebelum ni, siapa yang follow Instagram awak, awak ada post lah tentang Android player ni. Harga dia mencecah total semua ni, mencecah dekat 1K plus plus. Then ada orang kata, awak harga agak expensive jugalah kan. Sebab ada yang kata dia baru tukar, harga baru $550 siap apa Android player dan juga reverse camera. Tapi bila awak ajak dia datang rumah awak, then awak godam lah, tengok dia punya dari segi kamera dia, dari segi dia punya warranty dia semua, memang sangat and banyak sangat berbeza guys dengan awak punya. Okay, macam okay, first kali awak highlight dekat ni lah Android player. Macam Android player aduh Android player awak ni, sorry guys, tersyasyul. Macam Android player awak ni,
Alright, first kali dia punya warranty dia adalah 2 tahun ni guys. 2 tahun, bukan setahun, bukan sebulan, bukan setengah bulan, bukan setengah tahun ke apa. 2 tahun guys warranty dia. Bagi awak memang, awak sangat puas hati lah. Sebab 2 tahun tu bukan sekejap guys, 2 tahun tu lama untuk Android player ni. Sebab kita tak tahu masa akan datang Android player ni tiba-tiba ada problem ke, ada lag ke, screen masalah ke apa kan. Sebab macam awak ni, awak jenis macam suka yang servis yang tip-top lah. Awak lebihkan pentingkan kualiti. Kualiti tu bagi awak adalah nombor 1. Alright, so Android player ni dia punya screen dia sebesar 10.1 inci. Right, and then dia punya core dia, maksudnya dia punya sistem dia adalah 4 core. Right, and then 16GB. Okay, 16GB berserta 1GB RAM. Dia ada dua. Dia ada yang 32GB dan 2GB RAM. Tapi awak ambil yang 16GB je lah. Sebab yelah, awak bukan jenis nak download banyak-banyak pun. Bukan nak download game ke apa kan. Right. And then dia punya tu screen dia IPS. Support AHD camera guys . Kalau anda boleh nampak kat sini, ini awak tunjukkan anda semua supaya anda boleh nampak. Takut anda ingat awak tipu kan. Okay, lepas tu dia punya function dia kat depan ni, anda boleh nampak kat sini. Dia ada USB, dia ada apa, FM, and then boleh Bluetooth, boleh kalau kereta anda yang ada steering tu ada button kan, dia support. And then kat sini dia ada apa lagi tu kat sini. Boleh by TV pun ada guys kat sini. And then AUX input ada. And also front and rear camera pun dia support. Kalau anda beli kamera depan dan belakang, dia boleh tengok dekat screen ni. Dan macam kereta Toyota Land Cruiser tau guys. Rare. Okay, so seterusnya kamera reverse, awak tak ingat warranty dia berapa sebab awak lupa nak tanya Mr. Tan. Tapi ini pun warranty dia pun lama jugalah. Okay, so jom kita tengok dekat kereta awak guys. So hot, I forgot what I should have thought of before. Sure ain't easy for you to let go of the rules, cause that's so much fun. Are you loving the feeling that push me? Are you in it? Don't see what you see in the typical. Messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, flow with it, please let it go. Okay guys, so bertemu kat Okay guys, so bertemu kali kita apa benda baik. Okay guys, so bertemu kembali kita di dalam kereta awak. Okay, so jom awak tunjukkan anda semua Android player tu. Okay guys, so kita pergi dekat apps lah. Okay, alright, so tekan je. Dia agak smooth ya guys. Tekan dia sangat smooth. Okay, so kat sini kita boleh tengok lah. Dia sama macam Android dekat smartphone anda ya guys. Dia macam, dia boleh download ni apa, dia ada Play Store kat sini. And then kat sini macam anda boleh nampak dia ada Bluetooth. And then macam tadi awak ada download satu game Candy Crush guys. Boleh main guys Candy Crush. So memang awak rasa memang sangat berbaloi lah. Macam sekarang ni ada Android player, dia ada macam-macam jenis dan pelbagai lah. Tapi dari segi macam macam awak cakap lah, macam awak punya ni yang special adalah warranty dia 2 tahun. And then brand ni Azure from Japan. Okay, so jom kita tengok macam contoh Chrome lah. Okay, macam sekarang awak dah connect dengan Wi-Fi guys . So cara nak connect tu memang tunjuk kat korang. Sama dia macam smartphone, pergi kat setting. Alright, then pergi kat sini network ni.
So ni macam ni out dah masuk lah. Okay, kalau korang ada wifi ke apa, guna hotspot smartphone anda pun boleh juga guys. Okay, so macam ni jom kita pergi ke depan. Macam sekarang ni dia boleh buka Google Chrome. Okay, dia macam smartphone guys, sama je. Okay, macam sekarang ni out try search ni lah Outview kat Google. Okay, macam sekarang nampak dia dah keluar. Dia sama macam smartphone. Dia bagi awak, dia tak adalah slow sangat sistem dia ni. Kalau nak laju macam smartphone, macam Apple kan, macam Apple kan, tekan dia terus keluar. Tak dapat lah guys. Tapi bagi awak kira okey lah, not bad lah kan. Okay, so kita tekan home. Okay, kita GS balik. Contoh kita buka Google Maps contoh eh. Jom kita try. Awak tunjuk dekat anda semua. Awak bagi tahu awal dia sistem dia, dia tak adalah laju sangat macam smartphone, tapi kira awak kata kira okey lah, not bad lah guys. Okay guys, so macam ni awak try search Shah Alam lah eh. Kita nak try dia punya GPS dia. Macam awak bagi tahu tadi, dia tak adalah ni sangat, tapi kira okey lah, not bad lah. Kalau nak guna ni kan, macam anda smartphone anda nak guna buat call, macam ni anda nak buat ni Google Maps. Okay, so start. Head northwest. Macam ni kan, nampak? Turn right. So GPS ni dah boleh digunakan, so anda boleh lah berjalan. Okay, so off. And then seterusnya Waze pun ada juga, macam ni kan. Tapi macam awak selalu guna Google Maps lah guys. Waze ni awak jarang, tapi takpelah, boleh lah kan. Okay, seterusnya apa lagi? YouTube. Jom kita try buka YouTube. Jadi kira awak suka Android player ni sebab kan awak kuat nak tukar Android player ni adalah sebab ni lah. Dia boleh tengok YouTube, lepas tu dia boleh apa lagi? Boleh buka Google Maps, and then dia ada Play Store semua kan. Macam ni awak try search. Inilah. Awak pergi ke account awak. Outview channel. Outview. So ini channel awak. Awak tak nak buka lagu eh guys eh, sebab nanti kan lagu copyright song, so nanti tak boleh record. So ni dia guys. Inilah YouTube channel awak. So awak boleh tengok YouTube channel awak sendiri dekat YouTube awak guys. Nampak dah. So dia boleh besarkan lah kat sini. So boleh kuatkan dekat sini, dan boleh kuatkan dekat sini pun boleh. Awak dah sampai Bangalut depan ni. So jom kita masuk. Mantap. Pakai mask, jangan lupa guys, pakai mask. Okay. So banyaklah kelebihan dia. Contoh macam nak try game pun boleh guys. Jom kita try satu game Candy Crush. Kan. So sambil-sambil tu boleh layan Candy Crush guys. Macam awak try lah game Candy Crush ni eh. Awak tunjuk kat anda semua. Okay guys, so kita tekan play. Right. So awak baru level 2 sebab baru main game ni. So tekan play. Okay, so macam ni. Nampak? Sama, dia touch dia memang sangat lembut guys eh. Awak tak tipu, nampak korang tengok tangan awak ni. Awak close up sikit. Nampaknya sub. Lembut kan? Tengok eh. Okay lagi. Sub. Nampak tu guys. Okay, so takkanlah awak nak main sampai habis kan ni. Nanti kan korang bosan pula tengok awak. Okay, so tekan home je kat sini. Okay, so apa lagi kelebihan dia? Dia untuk USB, dia boleh cucuk guys eh. Tempat cucuk USB dia tak ada kat dalam ni, anda jangan risau. Dia ada letak dekat sini guys. Sorry guys, saya laci kotor sikit, bersepah sikit guys. So USB dia nyurupkan dekat dalam ni guys. So dekat dalam ni, so nampak kemas lah kat situ. Okay, then anda perasan tak awak ada cerita tentang mic adapter yang awak tambah tu. Okay, mic tu berada dekat sini guys. So mic dia dekat sini. Okay, so dia sambung lah kat sini. Sini semua. Dan dekat belakang ni sambung, adalah kat dalam ni. And then GPS punya, macam tempat GPS pun selalu orang akan letak dekat atas atau dekat ujung. Tapi macam fancy audio ni, awak memang puji dia kemas, dia letak kat dalam ni guys. So ada kat dalam ni dia punya GPS tu. Alright, and then apa lagi? Spotify pun boleh guys. Spotify pun ada. Kalau korang pakai Jox ke kan, pun boleh. Macam ni awak try satu lagu eh. Okay, tapi sekejap lah, takut copyright eh. Nampak. So memang mantap termantap guys. Kenapa ajak kan mantap apa? Mantap termantap.
radio macam biasalah. Ni radio macam biasa. Ni semua kan. Ni aku tak nak ajar sangatlah sebab benda ni biasa je. Okey. Cerita sikit. Okey guys, lepas tu dia punya setting untuk audio ni memang out, memang bagi 5 star guys. Saya kau nak tahu kenapa? Sebab okay, kita try buka satu lagu. Tapi aku pause lagu dia. Okey. So pergi dekat EQ ni. So nampak dia punya function dia memang sangat banyak guys. Normal kalau user ni, ni yang dah sedia ada lah. Okay, macam awak pakai user ni lah. Ni yang awak sendiri setting awak punya audio, awak suka yang jenis macam mana, bass kuat ke rendah ke, awak boleh adjust sendiri. Macam yang radio standard dia ada, tapi dia tak sebanyak macam ni. Dia tak sebanyak macam ni. Okay, and then kalau pergi kat zone, dia ada loud. Loud ni kalau macam ni, dia lagu anda buka nombor macam ni kan. Macam sekarang, awak buka 4 je. Tapi awak buka loud, dia lagu tu akan jadi kuat dah guys. Itu yang awak suka sangat benda ni. Okey, lepas tu apa pula awak nak cerita dengan anda semua tentang Android Player ni. Awak rasa semua dah cerita. Okey, so ada satu lagi yang awak lupa nak cerita dengan anda. Camera reverse. Apa yang special sangat camera reverse awak ni? Jom awak tunjukkan anda. Okey, so camera reverse awak ni dia automatic lah bila kita letak gear dekat D. Macam sekarang ni. Awak letak dekat D, dan dia automatik dia terbuka sendiri sebab dia dah connect dengan wire dekat reverse camera tu lah. Reverse lampu reverse tu. Nampak ni guys. So memang bagi pendapat awak memang sangat cerah lah. Macam ni awak try reverse nampak kereta buka ya. So kalau anda boleh nampak kualiti dia kat sini guys, awak macam mana awak nak tunjuk kat anda. Kalau macam sahabat awak, dia camera reverse dia harga dia add on sebab dia beli Android, dia add on camera reverse tu dalam 90 ke 85, 80 antara tiga harga tu lah. Beza dengan awak punya ni 500 lebih, 500 plus plus lah. Tapi dia punya kualiti dia macam mana awak tak boleh nak bagi tahu anda. Awak just boleh cakap macam awak punya ni dia macam kereta Honda ni kan, EK ni sahabat awak ni. Dia tak nampak macam kartun tau. Dia tak nampak macam kartun, dia nampak real lah. Maksudnya dia tak nampak macam lukisan ke apa benda, tak ada. So itu yang bagi awak special dia punya. Nanti awak akan tunjuk untuk waktu malam pula guys. Right? Okay, macam sekarang ni, ini adalah tempat kawasan rumah awak lah. Okay, macam sini dia tak ada lampu, just ada lampu dekat bahagian tepi ni kalau anda nampak situ lah, tapi jauh lah. Okay, macam sini dia memang gelap belakang ni guys. Tapi memang anda tengok kualiti kamera dia memang awak sangat, awak puji memang sangat cerah lah. Okay, jom kita tengok kat luar. Nampak tu guys. Belakang memang gelap, tak ada lampu guys just lampu reverse awak. Dan ada satu lampu lah kat situ. Okay, so memang sangat cerah untuk waktu malam. Alright. Okay, anda mesti nak tengok kamera reverse awak tu dekat mana kedudukan dia. So kalau advance, kedudukan dia dekat sini lah. So kalau macam yang jenis add-on, kamera reverse tu berada dekat sini guys. Okay, so kamera reverse tu boleh adjust lah ke atas, ke bawah semua lah. Dan macam awak suka posisi yang macam ni lah. Okay guys. Nampak dia punya kualiti kamera tu pun boleh nampak lah. So awak rasa mungkin anda dah jelas lah untuk penerangan awak video kali ni. Okay, so kalau anda kurang jelas ke apa, anda boleh terus pergi ke Instagram awak. Awak akan letak dekat sebelah ni. Okay, jangan salah search ya guys Awak deal. Okay, so video awak sampai sini saja. Awak harap anda semua jelas and happy lah. So apa-apa pun, jangan lupa subscribe my channel, like, comment and share, kerana subscribe itu gratis guys. Hey, kenapa muka mamat ni macam muka aku guys? Macam muka aku lah guys. Ini klon ni.